puan yang dipertua terima kasih atas peluang yang diberikan pada saya bagi membahaskan belanjawan 2026 Belanjawan 2026 hadir dengan angka yang besar, janji yang banyak dan harapan yang tinggi. Namun di sebalik angka-angka itu saya ingin membawa suara rakyat daripada Bukit Gantang. Suara yang mungkin tidak sekuat mikrofon ini. Suara yang mungkin, mungkin nyaring di hati ketika, jika kita, kita, kita dengar betul-betul. Terdahulu saya ingin mengakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua pihak. Khususnya pegawai daerah Larumatan Lahan Selama, anggota bomba, polis, APM, RELA, jabatan Kebajikan Masyarakat, Pegawai-pegawai Pegawai Pusat Khidmat, serta para sukarelawan P059 yang telah bertungkus lumus membantu mangsa banjir pagi petang, siang dan malam semenjak beberapa hari yang lalu. Pada 23 Oktober 2025, Gegantang di Landa banjir besar, bukan banjir biasa. Tapi banjir yang paling dahsyat dalam sejarah 40 tahun. Ia datang pantas, ganas, menenggelamkan rumah, memutuskan jalan, membanjiri masjid, sekolah. Malah ada kubur yang hanyut di bawah arus deras. Satu keranda yang saya lihat sendiri hanyut bersama mayat yang masih di kafan. Rakyat, hilang segalanya dalam sekelip mata. Banjir kali ini menjejaskan tiga-tiga adun. Dun Terong, Dun Cangkat Jering dan juga Dun Kuala Sepang. Antara kawasan paling terkesan termasuklah Batu Dua Batu Hampa, Kampung Padang Gajah. Saya akan sebut semua ini. Ya. Kampung Jawa, Kampung Tengolok, Kampung Tengah. Kampung Salak Baru. Kampung Padang Bola, Kampung Sungai Bemban. Kuala Terong, Air Kuning, Kampung Larut Ulu, Kampung Paya, Kampung Jutong, Kampung Cih, Kampung Mencat, Simpang, Kota Jaya, Simpang Hock, Kampung Tim Bakti, Kampung Teratai, Tambahan, Kampung Kuning Jaya, Kampung Kuning Jaya, Tambahan, Kampung Rahmat, Taman Mewah, Taman Yayasan, Matang Gelugur, Kampung Ujung Matang dan Kampung Pasir, Kampung Sedut, Kampung Cangkai Ibul, Kampung Cengal, Cengal dan Kampung Sungai Petai, Kampung Sahabat saya, Parlimen Bagan Serai, Sungai Limau, Batu Selapan, Sembilan dan Batu Sepuluh. Empat belas pusat pemindahan sementara telah dibuka menampung seramai 550 keluarga dengan bilangan 1,800 mangsa. Bagi rakyat Bukit Gantang ini bukanlah bencana alam, ini juga adalah bencana kealpaan manusia. Bencana ini membuktikan bahawa infrastruktur saluran dan tempatan banjir di daerah Larut matang dan selama sudah tidak lagi mampu menampung kapasiti hujan. Longkang tersumbat, sungai cetek yang tidak korek, penyelenggaraan lambat, semua ini bukan sekadar masalah teknikal, tapi masalah keutamaan menyelesaikan masalah rakyat. Perlu diingatkan, Bukit Gantang berada di kawasan taburan hujan yang tinggi dan kawasan paling lambat di Malaysia. Dan betul. Isu banjir, isu bencana banjir ini bukan perkara baru. Ia berulang-ulang, repeat, uh, repeating issue. Yang izin. Tahun ini saja sudah empat kali. Tiga minggu lepas pun dah berlaku banjir. Saya telah meneliti secara halus dan mengadakan perbincangan dengan ketua-ketua kampung dan penghulu dan penduduk yang terlibat. Ada beberapa punca banjir yang perlu diambil tindakan secara serius. Sampai bila rakyat Bukit Gantang hmm. perlu, hidup dalam ketakutan setiap kali langit mendung. Mereka bukan orang kaya. Juga tidak punya harta. Mereka hanya kais pagi makan pagi. Kais petang makan petang. Setiap kali banjir datang, habislah perabot, barang elektrik, kenderaan, tanaman dan ternakan. Saya melihat dalam buku belanjawan 26, ada tiga tajuk yang melibatkan RTB rancangan tempatan banjir yang berjumlah 2.3 bilion ringgit. Oleh itu saya ingin menegaskan di Dewan yang mulia ini agar Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air yang diketuai oleh Yang Amat Timbalan Perdana Menteri memberikan perhatian yang khusus kepada Bukit Gantang. Tak minta banyak hanya 5%. Kalau boleh 5% daripada total 2.3 bilion pun sudah cukup untuk kita selesaikan masalah banjir. saya pergi terus kepada topik yang kedua iaitu mengenai kos hari hidup. Puan yang betul. Bercakap tentang kos hari hidup, ia isu paling dekat dengan hati rakyat. Hari ini rakyat bukan meminta kemewahan, mereka cuma mahu harga barang stabil, gaji mencukupi dan peluang mencari rezeki yang adil. Ibu di pasar menangis bila harga ikan naik, petani di ladang mengeluh bila baju mahal, Pendajar kecil resah bila sewa meningkat. Kerajaan mesti melihat semula strategi kawalan barang asas dan mempukuhkan sistem bekalan makanan tempatan. Kini beras tempatan hilang lagi di radar pasaran negara. Yang ada beras putih import. Harga beras putih melambung tinggi pada hal harga beras putih. Inilah Pakistan. Hari ini jauh lebih murah. Itu hanya RM1.40 sekilo bermakna RM14.10 kg. Saya menyarankan, saya tetap menyarankan beras satu grade satu harga untuk mengelakkan manipulasi ini iaitu dengan nama beras putih madani harganya RM30 dimutamakan satu grade dan satu harga dilaksanakan segera dengan pengalaman yang saya ada 30 tahun dalam industri makanan insya Allah saya belum membantu kerajaan beban kos sara hidup semakin menekan rakyat seluruh negara harga barang naik, sewa rumah meningkat dan gaji tidak seimbang dengan kos harian dalam keadaan inilah saya ingin membawa perhatian Dewan satu model yang telah dibuat di Bukit Gantang. Model berjaya yang dikenal model Bukit Gantang jualan termurah madani. Model ini berasaskan prinsip potongan rantaian orang tengah. cut supply chain with the volume base dengan izin jualan terus kepada pada pengguna. Membuka pasaran baru. Mereka turun ke lapangan mencari sumber terus daripada nelayan, pekebun dan peternak. Jualan termurah madani berjaya menurunkan harga keperluan asas hanya 50% lebih murah berbanding pasaran kalau tak saya boleh tengok Alhamdulillah inisiatif telah mendapat perhatian dan komen positif daripada yang amat berbahagia dan menteri sendiri yang memuji model Bukit Gantang sebagai satu contoh terbaik bagaimana rakyat dan pemimpin tempatan berganding bau mencari solusi kos secara hidup tanpa menunggu semata-mata bantuan kerajaan dan subsidi. Kita bantu kita itulah slogan yang saya pakai. Dah 22 parlimen telah diketengah model ini sebagai contoh. Di Lembah Pantai, Bandar Barutura, Badar Tuk Razak, Matang Pauh, Tambun, Balang Serai, Larut, Shah Alam, bagi Ampang yang banyak lagi parlimen yang terasa dijual dengan model ini. Tapi tetapi lebih kepada memperpukulkan ekosistem ekonomi yang berdaya tahan. A real solution dengan izin. Saya ingin saya ingin jika model ini diperluaskan ke setiap parlimen, ia boleh menjadi trust ekonomi madani rakyat yang sebenarnya bukan sekadar slogan semata-mata tetapi tindakan yang nyata. Akhir sekali. Puan betul. Pertua, Bukit Gantang mungkin berbeza dengan, dengan parlimen, parlimen lain menyokong setinggi-tingginya menjadikan setinggi tahniah kepada Yang Amat Umat Pandang Menteri atas kejayaan luar biasa membawa Malaysia ke pesada antarabangsa selaku pengurusi dua kos, ASEAN 2025 kejayaannya bukan kecil berjaya minimize the enemy, the big police, world police. Okay, Strengthen international relationship dengan izin. Dunia menyaksikan bagaimana Malaysia sebuah negara yang sederhana saiznya mampu menggegarkan pentas global dengan dasar diplomasi yang matang dan bijaksana. Keakraban yang amat amat PMX dengan Presiden Amerika Syarikat. Okay, Donald menjadi simbol keutuhan Malaysia Dihormati oleh kuasa besar dunia dunia Amerika, China dan Rusia. Boleh sikit ya. Tegas tegas memperjuangkan kebebasan Gaza dan Palestin di hadapan delegasi ASEAN, pemimpin barat dan kuasa dunia. Yang amat bermakna menteri menteri berani bersuara. Berani bersuara bagi pihak mereka yang tertindas. Suara Malaysia menjadi suara kemanusiaan sejagat menjadi arkitek perdamaian serantau. Yang Muhammad Perdana Menteri berjaya menyatukan dan menghentikan peperangan antara Thailand dan Kambodia. Saksikan oleh kuasa-kuasa besar di dunia di Kuala Lumpur. Detik ini bukan sekadar sejarah diplomasi mengangkat ia mengangkat Malaysia sebagai peace maker sejati di rantau ASEAN. Okey Gantang percaya di bawah Yang Amat Perdana Menteri Malaysia, PMX sekarang ini Malaysia bukan lagi sekadar Negara kecil di peta dunia Tetapi kuasa lunak Soft power Yang dihormati dan dirujuk Malaysia kini berdiri tegak bermegah Dihormati bukan kerana kekayaan tapi kerana nilai dan keberanian dan keinsanan Syabas Dan tanya Yang memat menteri Anda benar-benar superhero Malaysia Anda benar-benar Superhero ASEAN PMX anda sebenarnya superhero Malaysia sekian terima kasih saya menyokong